Suhaimi Sulaiman dilantik sebagai Ketua Pengarah Penyiaran yang baru. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil menzahirkan ucapan tahniah atas pelantikan itu menerusi hantaran di laman Facebooknya. Suhaimi berpengalaman luas dalam bidang pentadbiran dan penyiaran. Beliau pernah bertugas di kumpulan media Sarawak bernama Astro Awani dan Media Prima. Fahmi yakin kepakaran Suhaimi akan terus memacu kecemerlangan dan memberi suntikan baharu buat Jabatan Penyiaran Malaysia. Tahniah daripada kami, warga kerja Jabatan Penyiaran.